Enak gak hak ya dulu ya? Bu, bikin lagi lah dalam ni. Dari kamu palang bu gila lagi dah deh. Air lagi. Bu, bikin lah palang petanak dengan yang bilang ya bu. Kalau tu baik baik dia. Oh, okay. First time kan ni ke? Kalau belum aku dah ni. Ni kalau apa? Dah mana dia kia? Bila lagi tu? Dah kata kalau dia rau ni. Mali. Udi yang ke mana tu nak Nah, oi pete gahat tiro metenne bae ne. Oh. Ee hiroi. Behetti gana gende kiyan tak gala. Tak galen. Udah, ko mana tu nai daro yang tu kan ini arti arti kalau yang tuol kalau tak tahu itu kita cari ini kaya hega kaya hega jangan kis ni anu tu hega tiada tiada main ini tiada ada kat sini atur dulu kan tiada full kan depan ni. Kawat dia nak kaya lak kau. Satu dengan. Kau produk, kau tu kali ni tu dah sakit kerana hari. Astro pun dingin mana? Sir mek ni. Ah. Ada ai mek ini kan? Ini. Ah, astro pun dingin. Ah, ini. Belum kaya lak ganti kau ni.
Peroxide dekat dana, peroxide negasian mereka memang dana peroxide itu dana. Ya, Mister.